Ya, apa khabar? Hari ni saya dah buat video cakap tentang filem Brandon Bryan. Brandon, rasanya nama dia. Ke Brandon Bryan kot. Entahlah. Saya pun tak tahu lah. Nama dia apa? Brandon Bryan ke? Brandon ke? Sebelum saya cakap, jangan lupa tekan butang subscribe atau lonceng tau. Ya, jangan lupa tekan butang subscribe atau lonceng pula bila tengok video ni tentang watak ni. Ya, saya tahu nama dia Brandon Reyes. Dia tertulis kat sini Brandon je. Filem ni macam Superman, tapi bezanya dia bertemakan horror dengan penjahat. Dia bertemakan penjahat. Saya tak faham kenapa dia jadi penjahat dalam filem tu. Padahal saya tengok dalam filem tu baik-baik saja watak dia. Dulu watak dia baik. Bukannya sebab dia kena bully ke, atau dia kena kacau ke, atau dia kena eject ke apa. Tapi dia tiba-tiba jadi penjahat. Sepelik pula dia jadi penjahat dalam filem tu. Pengarah filem yang sama yang buat filem, yang mengarahkan filem ni, filem Guardians of Galaxy dengan Just On. Ni yang hama pengarah dia. Saya lupa, okay. Sama dia, mungkin agak ingat kan. Saya tertanya-tanya, masa muncul dalam filem tu, Tiba-tiba muncul macam cameo daripada Justice League. Macam-macam filem DC Comic penjahat. Katanya ada muncul watak-watak macam DC Comic lah. Saya tertanya-tanya, Brandon ni saja ke watak macam DC Comic dijadikan penjahat? Saya rasa tak, banyak lagi watak yang lelaki ni ambil ni. Pelakon yang saya tak kenal, yang tak pernah berlakon di filem Marvel ataupun filem Justice League. Tak muncul dia filem Marvel ataupun filem DC. Meskipun filem DC Comic. Ya, DC Comic. Pelakon ni tak pernah muncul DC Comic ni. Jadi saya tak kenal sangat pelakon dia ni. Walaupun saya ada, kadang-kadang saya kenal lah pelakon Marvel, kadang-kadang saya tak kenal juga pelakon Marvel. Watak RCT ni agak ngeri yang seram. Brandon Lee. Saya tertanya-tanya, dalam filem ni akan muncul penjahat yang macam The Flash ke? Sebab dalam filem ni tiba-tiba muncul watak pemberita ni yang munculkan ni, ada nama dia penjahat. Sekejap. Itulah 6. Macam-macam 6 penjahat yang macam penyelayah. Saya tertanya-tanya, pengarah ni buat ni untuk seram saja ke ataupun ada sambungan? Saya harap ada sambungan lah. Yang saya juga harap ada hero dalam filem ni. Saya harap akan ada hero yang berlawan dengan mereka ni lah. Watak penjahat. Ya. Kalau tengok watak penjahat ni tapi tak muncul hero, pelik pula bagi saya tentang filem lainnya ni. Okay. Walaupun dia macam Superman, tapi dia tak baik. Yang saya harap akan ada sambungan lah. Saya tak faham lah siapa pengarah tu nak buat filem macam ni. Adakah sebab dia terfikir ke, atau imajinasi dia, ataupun nak menghiburkan? Saya harap bahagian kedua ni dibuat lah, sebab saya tak tahu apa akan jadi pada filem ni. Adakah dia akan hidup, ataupun akan ada orang berjaya lawan dia, ataupun alien dia ni datang ke bumi sengaja, ataupun cara tidak sengaja, atau diciptakan oleh alien untuk menghancurkan bumi. Itu apa yang saya. Okey, itu saya cakap. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa tekan butang subscribe atau lonceng. Bye.